Dapat sampai yasin. Tahniah Haidar, pernah surah yasin tak? Haidar ada apa surah yasin? Belum. Saya baru surah ini. Tak apa, cuba. Bisa ajar. Haidar, apa surah yasin? Ya, saya tanda. Baik, pertama, yang kedua, yang ketiga, empat, lima. Sampai sini je. Ya? Sampai sini je. Sekarang kita tak siap berlain. Tahu? Lajunya, Aida. Tambah lagi. Hitung tiro ayat 6. 6. 7. 2 ni dulu. Pak dia panjang kan? Potong-potong itu zira qauman ma zira aba'uhum fahum qafilu laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum pandai. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.